Aktiviti syarikat-syarikat yang punya hubung kait dengan tabung haji TH sentiasa dipantau institusi itu. Ia sebagai nilai tambah yang diberikan TH bagi memperkemas dan meningkatkan mutu perkhidmatan luar kepada jemaah. Fatil Hidayat Ghazali dari Majidah punya butirannya. Perkhidmatan luar meliputi bagasi, telekomunikasi, kios, catering, kafeteria, dobi dan khidmat ziarah. Untuk khidmat bagasi, empat syarikat telah dilantik TH untuk menguruskan penghantaran bagasi ke tanah air iaitu Post Malaysia, Nationwide Courier, Shah Cargo Forwarding dan Koperasi TH. Antara tugas-tugas yang kita akan pantau mereka ini adalah kita akan pastikan mereka ini bertugas ataupun melaksanakan tugas seperti mana yang mengikut standard yang tabung haji telah tetapkan. RM16 ditetapkan sekilogram bagi pengeposan bagasi di Semenanjung Malaysia, manakala RM20 bagi Sabah dan Sarawak. Bagi air zam-zam dengan kapasiti 10 liter, kos penghantaran bagi Semenanjung ialah RM130, manakala untuk Sabah dan Sarawak, kadarnya RM150. Untuk perkhidmatan catering dan kafeteria pula, pemeriksaan mengejut akan dilakukan bagi memastikan aspek kebersihan diutamakan. Sebenarnya kita akan melaksanakan apa yang kita panggil spot check. Spot check dua kali sebelum wukuf dan sekali selepas wukuf. Dan kita akan lakukan spot check ini di lokasi yang kita rasakan kita perlu lakukan. Sekiranya penyediaan makanan tersebut tidak menepati apa yang kita harapkan, kita akan melakukan teguran dan tindakanlah. Sejajar pertambahan kuota jemaah haji tahun ini, permintaan terhadap perkhidmatan luar TH pasti meningkat. Laporan Fatil Hidayat Ghazali dan juru kamera Muhammad Suhaimi Mahmud untuk TV1.